Hvad var det? Toilet? Hæ? Hvad er det? Toilet? Hæ? Toilet? Hvad skal det? Kan toilet sjældent? Nej, det er med vissen. Okey, ni kan penting ke barang ni. Tak nak toilet mai sposi dah. Betul. Toilet. Tak adalah aku bidik. Kalau obus nak. Tu mana kita? Ha? Toilet. Ni. Ini.